Ritara Daini dan Farid Kamil. Okay. So, cuba kongsikan sikit satu pengalaman Anis sepanjang syuting Love Supermoon. Mesti ada kan? Okay, macam saya macam itulah bila kena pakai baju sekolah tu saya rasa macam aduh, saya rasa macam bila masa nak pakai tu saya semalu saya tak tahu baju sekolah masa tu. Kan dia orang tak apalah, muda lagi kan. Dia orang ada pandang pelik ke? Macam pandang selek ke? Tak adalah, tapi saya sendiri yang rasa pelik sangat bila pakai baju sekolah sebab dah lama kot tinggal baju sekolah tu kan. Lepas tu kena pakai wig pendek kan supaya nak nampak muda kan. Macam saya pula, benda pelik lah, kata pelik tu tak adalah pelik sangat. Tapi kalau macam bulan puasa ni, kita jarang lakukan aktiviti-aktiviti yang macam orang kata beriadah, sukan. Masa tu syuting tahun bulan puasa ke? Masa tu syuting bulan puasa. Scene yang ada tu scene main badminton yang macam director kata all out. Kita pun lah, and then we have to dialogue yang macam kena cepat dan bergosip pasal, okay. Okay. Pasal perempuan apa semua. And then dia jadi macam Zain, saya suara makin lama makin hilang. Sam, kira suara makin hilang bila dah shoot? Tengah shoot. Saya nak mewarnai pada semua, cerita ni memang best. Memang golongan kecil sampai ketua boleh tengok sebab memang enjoy, memang relax. Memang buat kita rasa macam teringat balik sama-sama muda dulu masa sekolah. Betul, sebab lagi tu filem ni dia bagi satu nafas baru kepada romantik komedi dalam industri filem Malaysia. Dan jarang kita tengok lelaki gosip kan, tapi dalam ni memang tak elok lelaki gosip. Okay, filem best, baju pun lawa. Yes. So kalau nak tahu macam mana lelaki gosip, kita nak pergi tengok Love Supermoon.